go. So lagi senang, lagi fun, lagi cepat turun, so lagi best. Macam tak tahu pun ada gloso kat situ kan. Bila dah try, best, fun, best gila lah. Fun mestilah gloso. Senang, tak ada beratur apa-apa kan. Bro ni. Wow, paling panjang slide Aisyah pernah nampak. So ke lah, tapi seronok lah. Memang pilihan yang tepat. I was curious and then I wanted to try it. So. It was interesting. Saya memilih safari. Ya, angkasa lah. Meluncur ombak dekat Perth. Escape room. Berenang dengan Ophir. Pilihanku.